Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وعلمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا insyaallah kita sambung balik pengajian kitab Al-Adhkar An-Nawawiyah yang dikarang oleh Imam Nawawi rahimahullah subhanahu wa ta'ala wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi fid darain amin. Kita muka surat 132 cetakan ambalah. Buku cetakan amba 132. Mungkin ada sebahagian daripada tuan-tuan ataupun puan-puan hok yang ada kitab mungkin cetakan berbeza, muka surat juga berbeza. Yang mana kita masuk dalam perbahasan baru iaitu selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah tasyahud. Jadi katanya menurut pendapat Imam Syafi'i, membaca selawat Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah tasyahud akhir hukumnya adalah wajib. Apabila ditinggalkan maka solatnya tidak sah. Namun bacaan selawat tidak wajib ditujukan kepada keluarga baginda sesuai dengan mazhab yang benar, tapi hukumnya sunat. Sebahagian teman rapat kami, maksudnya sebahagian ulama mazhab Imam Syafi'i, mengatakan wajib. Yang terbaik dalam bacaan selawat adalah Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika nabiyyil ummi wa ala ali Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin nabiyyil ummi wa ala ali Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid. Jadi katanya sekarang ni kita masuk dalam perbincangan berkenaan dengan selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam solat. Jadi selepas daripada tasyahud akhir, hukum berselawat kepada Rasulullah menurut mazhab Imam Syafi'i adalah wajib. Bahkan ia termasuk dalam rukun sembahyang. Antara rukun sembahyang adalah berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam tasyahud akhir. Berbeza dengan selawat kepada keluarga Rasulullah. Maksudnya berselawat kepada keluarga Rasulullah, kan kita biasa selawat Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kita tambah ala ali Muhammad. Ala ali Muhammad, adakah wajib? Di sini ada perbezaan pandangan. Jadi ulama mazhab Imam Syafi'i berbeza pandangan pada menetapkan hukum berselawat kepada keluarga Rasulullah di dalam tasyahud akhir. Pandangan yang benar, pandangan yang sahih, pandangan mu'tamad, selawat kepada keluarga Rasulullah ia tidak termasuk dalam perkara yang diwajibkan. Bahkan ia termasuk dalam perkara yang disunatkan. Ia termasuk dalam sunat ab'ab, dalam sembahyang. Baik, kata dia, selawat ni kita nak selawat kat dia ada khabar. Sekuang-kuang selawat bagaimana? Cuma yang paling comelnya kita baca selawat ni. Baca selawat ni. Selawat ni kalau nak baca ni, main kali pertama dengar ni kena ngapal pula sekali lagi. Mudah je sebenarnya. Allahumma kita sama dah. Salli sama dah. Muhammadin abdika wa rasulika nabiyyil ummi. Lepas tu, wa'ala ali Muhammadin tambah wa azwajihi wa dhurriyatihi. Kama sallaita ala Ibrahim wa'ala ali Ibrahim. Lepas tu sama. Wa barik ala Muhammadin nabiyyil ummi. Tambah an-nabiyyil ummi. Tambah tu je. Kama barik ala Ibrahim wa'ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid. Okay, kita tengok mana benda yang kita duk baca tiap-tiap hari kita duk tahu makna dia ke. Okey, tengok makna sekali. Apa makna dia? Ya Allah,
berilah kesejahteraan kepada Muhammad. Okey, tu antara pandangan ulama yang mengatakan makna selawat adalah kesejahteraan. Tetapi pandangan yang masyhur bukan begitu. Pandangan yang masyhur selawat kepada Rasulullah adalah kita minta agar Allah Ta'ala mengurniakan rahmat yang disertakan dengan ta'zim kepada Rasulullah. Maksudnya, ketika kita kata Allahumma salli ala Muhammad, ia memberi maksud, ya Allah, kurniakanlah, anugerahkanlah, berikanlah rahmat serta muliakanlah Nabi Muhammad. Nah, itu maksud dia. Sebenarnya dalam menetapkan makna selawat kepada Rasulullah, ulama berbeza pandangan. Ada beberapa pandangan. Yang nama kebawasan itu pandangan yang masyhur. Muhammad hamba-mu dan utusan-mu. Nabi yang buta huruf. Dia al-ummi, makna yang buta huruf. Ha, dia letak makna buta huruf. Dia al-ummi asal makna yang tidak pandai membaca dan menulis. Dia tidak pandai menulis dan membaca. Dah rasa baca Quran pun ada, tak pandai baca. Kena faham. Maksud tidak pandai membaca adalah tidak pandai membaca daripada tulisan. Dia tidak pandai menulis dan tidak pandai membaca dari an-nabiyul ummi. Al-ummi maksudnya tidak pandai membaca tulis. Ada juga yang mengatakan al-ummi ni adalah yang dimaksud dengan al-ummi adalah nisbah kepada umur segala kampung, segala kampung ada. Pandangan tu sebenarnya bukan pandangan yang kuat. Pandangan kerama di kalangan ulama mengatakan al-ummi ia merujuk kepada tidak pandai menulis dan membaca daripada jadi Rasulullah tak pandai menulis sebab Rasulullah belajar tidak pandai membaca daripada cuma ada juga sebahagian ada hujung umur Rasulullah pandai menulis ada sebahagian daripada ulama tapi pada asal dan tidak pandai menulis sebab dia Rasulullah tidak pandai membaca untuk Rasulullah dan tidak pandai menulis yang ada pada Rasulullah ia adalah suatu kelebihan tidak pandai membaca dan tidak pandai menulis jadi kita nak belajar Rasulullah menuntut supaya kita belajar. Allah SWT menyarankan sebahagian daripada sahabat dia supaya belajar. Jadi, Rasulullah tidak pandai membaca dan tidak pandai menulis sebenarnya itu adalah kelebihan untuk Rasulullah. Orang tak pandai baca, tak pandai menulis, tiba-tiba orang yang keluar daripada mulut dia mengatasi orang yang pandai baca dan pandai menulis. Oh, sekarang ni Allah Ta'ala dia nak jadikan Rasulullah sebagai Rasul yang akan diwahyu. Jadi persiapan tu, kalau cakap kita buat persiapan memang cukup rapi lah. Kiri kanan, depan belakang dah nak tag. Dah boleh nak kritik. Jadi benda yang keluar daripada mulut Rasulullah, Quran yang dia baca, yang Allah Ta'ala wahyukan kepada dia, mengatasi apa diucapkan orang yang bijak pandai zaman tu. Siapa ke bijak pandai pun mengaku, oh hebat ni yang keluar daripada mulut Rasulullah. Tapi kalau Rasulullah pandai baca, pandai nulis, kan banyak tomohan kan. Oh, dia baca kitab-kitab buku lama ni. Ha, jadi rakyat gini. Tiba-tiba benda yang cukup ajaib, benda yang cukup pelik. Ha, sebab itulah tak pandai baca dan tidak pandai menulis sebenarnya Allah Subhanahu tetapkan begitu untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerana Allah Subhanahu wa taala nak turunkan wahyu kepada Rasulullah arak ketika itu tidak akan menuduh bahawa yang reka sendiri apa semua sekali sebab benda tu bukan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katanya sebagaimana engkau beri kesejahteraan kepada Nabi Ibrahim dan keluarga Ibrahim dan berkatilah Muhammad Nabi yang buta huruf dan keluarga Muhammad
berserta semua isteri dan keturunan baginda, sebagaimana engkau memberkati Ibrahim dan keluarga Ibrahim di alam semesta ini. Sesungguhnya engkau maha mulia dan maha terpuji di dalam alam semesta ini. Sesungguhnya mulia lagi maha terpuji. Okey, itu secara ringkas maksud daripada selawat kepada Rasulullah. Kata Imam Nawawi lagi, kami, yakni Imam Nawawi, riwayatkan sebahagian besar tata cara bacaan selawat ini dalam Sahih Al-Bukhari dan Sahih Muslim daripada Ka'ab bin Ujrah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selebihnya daripada riwayat selain daripada Ka'ab, akan datang penjelasannya insya-Allah dalam bab selawat atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi riwayat yang sahih, sebahagian besar riwayat yang menceritakan tentang bacaan selawat. Nah, cuma bukan semualah, kebanyakan sahaja, itu maksud sebahagian besar. Yang wajib dibaca daripada bacaan selawat adalah Allahumma salli ala Nabi sallallahu alaihi sallallahu ala rasuli ataupun sallallahu ala Nabi ataupun Allahumma salli ala Muhammad ataupun sallallahu ala Ahmad ataupun sallallahu alaihi. Okey, tu hak yang wajib dibaca. Maksud dia hak yang wajib dibaca, sekurang-kurang selawat kepada Rasulullah tu. Kita kata Allahumma salli ala Muhammad, boleh. Allahumma salli ala Nabi, boleh. Allahumma salli ala Rasulillah, boleh. Allahumma salli ala Rasulih, boleh. Allahumma salli alaih, boleh. Allahumma salli ala Ahmad pun boleh. Yang penting berselawat kepada Rasulullah. Ha, sekurang-kurang lagu tu. Hak tadi hak paling sempurna. Hak sekurang-kurang lagu tu. Allahumma salli ala Muhammad. Berhenti situ je. Kenapa dah? Sayang. Sah dah. Tapi ini salah lah. Jangan berhenti situ pakai bangun lalu salah-salah. Ya, dah jadilah. Kita nak cerita bab selawat tu. Allahumma salli ala Muhammad. Sekurang-kurang selawat banyak tu. Bukan mesti Allahumma salli ala Muhammad. Tukar kepada Ahmad pun apa. Allahumma salli ala Ahmad. Sebab kita Allahumma salli, kita nak selawat kepada Rasulullah atau Allahumma salli ala Rasulillah, Allahumma salli ala Nabi, boleh tak? Allahumma salli alaih, alaih ke atasnya. Ke atasnya merujuk kepada Nabi Muhammad. Sebab kita kata ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadar Rasulullah. Ada dah, aku bersaksi bahawa Muhammad itu adalah utusan Allah. Kata Allahumma salli alaih, ya Allah selawatlah ke atasnya, kembali kepada Nabi Muhammad. Baik. Tidak ada perbezaan pendapat tentang tidak diwajibkan membaca selawat kepada Nabi pada tasyahud pertama. Jadi dalam mazhab Imam Syafi'i tidak ada perbezaan pendapat. Maksudnya sepakat mengatakan tidak wajib membaca selawat kepada Nabi pada tasyahud pertama. Lepas daripada kita asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, dalam tasyahud yang pertama adakah mesti kita kena baca Allahumma salli ala Muhammad? Tak. Tak semesti. Maksudnya kalau kita nak baca sekalipun sembahyang sah, tapi kita telah meninggalkan perkara yang disunatkan. Sunat lepas daripada tasyahud awal kita baca selawat kepada Rasulullah, Allahumma salli ala Muhammad. Akan tetapi apakah hukumnya? Apakah hukumnya sunat? Ada dua pendapat. Yang paling benar adalah disunatkan, tetapi tidak disunatkan bagi keluarga baginda menurut pendapat yang paling benar. Tidak disunatkan kita kata wa ala ali Muhammad pada tasyahud pertama. Allahumma salli ala Muhammad. Tak perlu wa ala ali Muhammad. Wa ala ali Muhammad tidak disunatkan. Cukup Allahumma salli ala Muhammad. Allahu akbar. Baik. Sementara pendapat yang lain mengatakan disunatkan bagi semuanya. Ada juga pandangan kata Allahumma salli ala Muhammad sunat, wa ala ali Muhammad pun sunat. Jadi pendek kata Allahumma salli ala Muhammad hukum sunat, wa ala ali Muhammad berlaku khilaf. Ada kata sunat, ada kata tak. Pandangan mu'tamad ada sunat. Nah, cukup Allahumma salli ala Muhammad. Baik. Katanya disunatkan dalam mazhab kami, tidak disunatkan untuk berdoa pada tasyahud pertama. Bahkan para sahabat kami menyatakan makruh kerana tasyahud pertama didasarkan pada keringanan. Lain halnya dengan tasyahud akhir. Okey. Lepas daripada tasyahud yang pertama, adakah kita dituntut berdoa? Tidak. Hukum berdoa setelah daripada tasyahud pertama adalah makruh. Sebab dia, sebab tasyahud pertama dibina di atas ringkas. Maksudnya perlu direngkaskan.
Berbeza dengan tasyahud kedua. Lepas daripada tasyahud kedua, lepas daripada tasyahud kedua ni maksudnya tasyahud sekali dengan selawat, sunat kita berdoa. Panjang mana dipersilakan. Melainkan kalau kita imam. Kita imam tak boleh panjang-panjang sangat. Sebab kita kena ra'i makmum yang berada di belakang kita. Nak doa banyak mana dipersilakan. Di antara tempat yang dituntut kita berdoa adalah selepas daripada tasyahud akhir. Manakala setelah daripada tasyahud awal, tidak dituntut untuk kita berdoa. Allah, napa sikit je yang kita belajar ni, baca gitu je. Sebenarnya banyak hukum yang kita tahu malam ni. Banyak hukum yang kita tahu pada malam ni. Muslimin, muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebelum kita masuk dalam doa setelah tasyahud akhir, aku nak bincang satu benda ataupun nak sebut juga satu benda berkenaan dengan selawat kepada Rasulullah. Selawat kepada Rasulullah, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Nabi sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Rasuli. Tak ada di sini penambahan perkataan Sayyidina. Dan ada sebahagian daripada masyarakat kita ketika dia berselawat kepada Rasulullah dalam tasyahud, dia buat penambahan Sayyidina. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Bukan Sayyidina. Sayyidina tu mai Sayyidina. Piti tu. Udak-udak mai tu. Tu Sayyidina. Jadi jutawang. Dalam tempoh 10 minit je. Tu mai Sayyidina gitu je. Ia bukan Sayyidina. Sayyidina. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Wa ala'a li Sayyidina Muhammad. Baik. Jadi sekarang ni, sebahagian daripada masyarakat kita menambah perkataan Sayyidina sebelum daripada Muhammad. Sayyidina ni makna penghulu kita. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallait ala Sayyidina Ibrahim. Tambah Sayyidina belaka. Apakah hukum? Sebenarnya, ulama berbeza pandangan dalam menetapkan hukum menambah Sayyidina sebelum daripada perkataan Muhammad di dalam selawat dalam tasyahud. Ulama berbeza pandangan. Majoriti ulama fiqh berpandangan bahawasanya hak yang lebih afdal adalah tidak ditambahkan perkataan Sayyidina. Hak tu lebih afdal. Hak lebih afdal tak payah tambah. Sebab dia hak lebih afdal tidak payah tambah kerana tidak ada penambahan itulah yang ada di dalam hadis. Maksudnya yang ada dalam hadis. Ketika sahabat tanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bagaimana kami nak berselawat kepadamu? Rasul kata, "Qul Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad." Tanpa ada perkataan Sayyidina. Jadi oleh kerana hak yang ada dalam hadis tak ada perkataan Sayyidina, Sayyidina, maka hak lebih afdal adalah kita tidak menambahkan perkataan Sayyidina. Baca Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Okey, itu pandangan pertama. Dan pandangan ni ada pandangan majoriti ulama fiqh, sama ada mazhab Imam Syafi'i ataupun mazhab-mazhab yang lain. Namun sebahagian daripada ulama fiqh berpandangan lebih afdal tambah Sayyidina. Ada sebahagian daripada ulama fiqh. Walaupun okey, walaupun dalam riwayat hadis tidak ada perkataan Sayyidina, tapi lebih afdal tambah Sayyidina. Alasan dia dikata lebih afdal tambah Sayyidina sedangkan dalam hadis tak ada perkataan Sayyidina kerana nak beradab dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana nak beradab dengan Rasulullah. Jadi nak sebut Muhammad Muhammad Allah. Dalam Quran Allah Taala kata, "Mung jangan panggil Nabi Muhammad sebagaimana mu panggil sama-sama mu." Mu jangan seru sebagaimana mu seru sama-sama mu panggil nama. Sebab sahabat dia tidak panggil Rasulullah dengan nama. Dia panggil ya Rasulullah, dia tak panggil Muhammad. Kalau hak panggil Muhammad Muhammad tu orang Arab Badwi. Orang Arab Badwi, orang ataupun malaikat Jibril, hak yang mari jumpa dengan Rasulullah, hak yang berupa seperti Arab Badwi. Oleh kerana nak beradab dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia panggil ya Rasulullah, ya Nabi Allah. Maka begitu juga dalam berselawat, untuk beradab dengan Rasulullah, sebahagian ulama kata comel tambah perkataan Sayyidina. Baik. Sebahagian daripada ulama dia menggunakan alasan, dia kata lagu mana, beradab perlu diutamakan di atas menjunjung perintah. Beradab diutamakan di atas menjunjung perintah. Apa maksud?
At-ta'addub muqaddamun 'ala al-imtithal, beradab didahulukan di atas menjunjung perintah. Okey. Satu ketika, ini alasan dia, hujah dia. Satu ketika Rasulullah keluar daripada Madinah. Sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah keluar daripada Madinah kerana nak pergi dama. Di antara sahabat hak yang bunyi kata ada kecoh sikit, ada riuh sikit. Ada riuh sikit lah. Jadi Rasul pergi. Sebelum Rasul pergi, Rasul pergi sebelum Asar. Rasul pergi sebelum Rasul pergi, Rasul pesan kepada Bilal bin Rabah. Kalau Rasul balik lambat, maka Qomat minta Abu Bakar jadi imam. Rasul pergi. Pergi sampai sana, dah orang kampung tu, kat sahabat Rasul tengok Rasul mari, memulihkan Rasulullah, jadikan Rasul sebagai tamu, dia pegang dulu Rasulullah, dia hidang makanan pun semua sekali. Jadi menyebabkan Rasul balik lambat. Jadi bila bin Rabah sampai masuk waktu Asar, tengok Rasul dah balik lagi, Qomat. Qomat suruh Abu Bakar menjadi imam. Abu Bakar pun menjadi. Tengah-tengah sembahyang, Rasul sapa. Apabila Rasul sapa, Rasul pun celoh-celoh-celoh, betul-betul duduk pergi, duduk belakang Abu Bakar. Duduk sahabat yang pertama. Rasul celoh-celoh-celoh, pergi masuk dalam sahabat yang pertama. Maka sahabat Rasul tengok Rasul berada Abu Bakar, dan tidak pernah terjadi kalau Rasul ada orang lain jadi imam. Mesti Rasul jadi imam. Maka sahabat tepuk. Isyarat kepada Abu Bakar bahawasanya Rasulullah ada belakang. Nak kabur tak boleh. Sebab dilarang dah bercakap dalam sembahyang. Abu Bakar dah bunyi kepoh-kepoh bunyi orang tepuk tu. Abu Bakar pun toleh ke belakang. Tengok Rasulullah ada. Rasulullah isyarat supaya Abu Bakar berada di tempat dia. Okey, itu perintah Rasulullah. Perintah Rasulullah supaya Abu Bakar berada di tempat Abu Bakar menjadi imam. Jangan turun. Abu Bakar tetap turun. Okey, sekarang ni Rasul suruh. Itu perintah. Rasul suruh. Abu Bakar dah ikut perintah Rasulullah. Tetap turun. Adakah Abu Bakar derhaka kepada Rasulullah? Tidak. Abu Bakar melanggar perintah Rasulullah kerana melakukan perkara yang lebih tinggi, iaitu beradab. Lepas daripada sembahyang, Rasulullah tanya, kenapa aku suruh munduk tempat tu? Tiba-tiba mu turun. Kata Abu Bakar, tidak sepatut anak kepada Abi Quhafah berada di hadapan Rasulullah menjadi imam. Lebih kurang gitulah perkataan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu. Okey, satu. Yang kedua, dalam perjanjian Hudaibiyah, ada surat yang ditulis oleh Rasulullah, sahabat tulislah, yang mana surat tersebut adalah surat perjanjian. Dalam surat tu ada tulis Muhammad Rasulullah. Dalam surat tu penduduk Mekah tak mau. Dia kata kalau kami tahu mung Rasulullah, kami dah balas dah, kami dah sekat dah mung. Ha, dia kata gitu. Jadi penduduk Mekah tak mau terima surat tu kerana ada perkataan Rasulullah. Maka dia minta apa dah? Rasulullah pun suruh Sayyidina Ali hapuskan. Padang perkataan Rasulullah. Sayyidina Ali tak mau padang. Rasul suruh Sayyidina Ali tak mau padang. Rasul suruh padang Muhammad, Rasulullah tu padang. Sayyidina Ali tak mau padang. Rasul tanya mana tempat Rasulullah. Rasul tanya, orang tunjuk, Rasul padang sendiri. Sekarang ni Sayyidina Ali, ketika Rasul suruh padang, dia tidak padang. Kenapa dia tidak padang? Adakah dia saat itu derhaka kepada Rasulullah? Tidak. Kerana dia melakukan perkara yang lebih tinggi daripada menurut perintah, iaitu beradab. Okey, atas pandangan ni lah, atas hujah ni lah, sebahagian daripada ulama' kata comel tambah Sayyidina. Antara ulama' yang berpandangan dengan pandangan ni adalah Sultanul Ulama' Izzuddin Ibn Abi Salam. Sultanul Ulama', sultan kepada para alim ulama. Allah, Syekh Izzuddin Ibn Abi Salam seorang yang cukup-cukup hebat. Sehingga diberi gelaran dia Sultanul Ulama. Kita sultan manusia itu hebat ada. Tapi ini bukan sultan manusia, sultan para alim ulama. Siapa? Syekh Izzuddin Ibn Abi Salam. Begitu juga pandangan ni disokong oleh sebahagian daripada ulama mutaakhirin dalam mazhab Imam Syafi'i, antaranya Imam Qalyubi. Sebahagian daripada ulama dalam mazhab Hanafi, antaranya Imam
Ibn Abidin dan sebahagian daripada ulama dalam mazhab Maliki, antaranya adalah Imam An-Nafarawi. Maksudnya sebahagian daripada ulama mazhab berpandangan comel tambah Sayyidina kerana beradab dengan Rasulullah. Amba sendiri ketika baca selawat, amba tidak tambah Sayyidina. Amba baca Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Tapi dalam masa yang sama, orang lain nak tambah dipersilakan. Sebab itu adalah pandangan sebahagian daripada ulama. Oh, yang masalahnya adalah membid'ahkan, menyesatkan orang tambah Sayyidina. Itu bermasalah. Bermasalah tu. Orang yang kata sunat tambah sebenarnya ada hujah. Hujah dia juga. Soal mu nak terima tu tak mau terima, hak tu nombor dua. Yang penting dia saat itu ada hujah dan bukan pandangan ustaz-ustaz, bukan pandangan orang-orang biasa. Ini pandangan ulama-ulama besar. Jadi nak kata dipersilakan, hak tu tidak menjadi masalah. Kadang-kadang ambil kata juga Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Baik. Ya, ada juga jenis sebahagian daripada kita disuka balah benda-benda gitu. Ha, disuka balah. Benda kau Sayyidina Sayyidina, ha, disuka balah benda-benda gitu. Nak kaji secara mendalam tidak. Ha, suka balah. Kadang-kadang manusia ni, ya kaedah ni, an-nas a'da'u lima jahilu. Itu kaedah. Manusia menjadi musuh kepada apa yang mereka jahil. Pemereka jahil, dia akan jadi musuh. Ha, sebab itulah, semakin banyak ilmu, semakin berlapang dada. Semakin banyak ilmu, semakin berlapang dada. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya katanya doa setelah tasyahud akhir. Kita nak bincang berkenaan dengan doa setelah tasyahud akhir. Tidak ada perbezaan pendapat bahawa doa setelah tasyahud akhir disyariatkan. Maksudnya sepakat ulama mengatakan selepas daripada tasyahud akhir sunat kita berdoa. Tu maksudnya disyariatkan ni maksudnya dituntut oleh agama. Agama kita tuntut kita buat. Disyariatkan dituntut kita buat. Tu makna disyariatkan. Kita biasa dengar kalau nak kita disyariatkan, disyariatkan benda makna pula disyariatkan. Disyariatkan maksudnya dituntut oleh syariat. Syariat ni maksudnya undang-undang agama. Agama kita menuntut untuk kita melakukan hal tersebut. Itu maksud disyariatkan. Tidak ada perbezaan pendapat. Maksudnya tidak ada perbezaan pendapat sepakat ulama bahawa doa setelah tasyahud akhir adalah disyariatkan. Kami riwayatkan dalam Sahih Al-Bukhari dan Sahih Muslim daripada Abdullah bin Mas'ud bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajar bacaan tasyahud. Kemudian di bahagian akhir baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, kemudian boleh memilih doa. Dalam riwayat Al-Bukhari disebutkan memilih doa yang paling disukai, kemudian berdoa dengannya. Dalam riwayat Muslim disebutkan kemudian memilih permohonan yang disukai. Maksudnya ada beberapa riwayat. Ada riwayat kata mu pilih, mu bolehlah mu nak doa benda doa apa, ataupun mu doalah doa hak yang mu sukai, ataupun mu doalah mu pilihlah permohonan hak yang kamu sukai. Maksudnya dituntut kita berdoa, dituntut kita memohon lepas daripada kita selawat kepada Rasulullah. Perlu diketahui bahawa doa ini hukumnya sunat dan bukan wajib. So, doa selepas daripada tasyahud hukumnya sunat bukan wajib. Dan ni pandangan yang hampir berlaku kesepakatan ulama. Namun, ha, kena ingat, namun ada sebahagian daripada ulama salaf menghukum wajib doa ni. Sehingga kang anak dia semayang dok baca doa ni pun semayang mula. Antaranya Imam Tawus. Tak silap ingat. Ketika anak dia dok baca doa ni, mayang dekat dengan dia kali ya. Dok baca doa ni lepas fil alamin innaka hamidum majid. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Kata ayah dia dok baca doa tu. Doa tu hak kita belajar baru ni. Dok baca, ingat tak? Ingat. Dapat dok baca. Saja. Mayang mudah. Kena mayang mudah dok setakat. Baik, sebab dia menganggap bahawa doa tersebut adalah wajib. Ada juga pandangan sebagai ulama mengatakan bukan dia memandang wajib, tapi dia memandang tuntutan yang cukup kuat untuk berdoa dengan doa tersebut.
sehinggakan dia ajar anak dia, dia didik anak dia supaya semayang mula ketika anak dia tinggal doa tersebut, agar anak dia tidak bermudah-mudah dalam meninggal perkara yang dituntut secara kuat dalam agama. Takut anak dia saat itu bermudah-mudah dah benda sunat, nampak bermudah suruh semayang muda. Jadi budak ni kalau semayang tepi ayah dia, anak dia semayang tepi ayah dia baca. Jadi budak pun bila duduk latih, latih, latih semua, jadi benda hak yang sentiasa dibuat, dia akan rengang daripada benda hak yang jarang kita buat. Benda hak yang panjang, kalau kita dah buat semua, dia jadi rengang. Kalau benda hak yang jarang kita buat, kita panjang, jadi berat. Macam kita kata gini, contoh-contoh, kita buat contohkan. Kalau orang sembahyang subuh Jumaat, mari sembahyang masjid semua, Tok Imam baca surah As-Sajdah, rakaat pertama, rakaat kedua, surah Al-Ata'an Al-Izzah, setiap minggu dia rengang je, biasa je. Tapi kalau orang yang tak biasa sembahyang Jumaat tiba-tiba, orang biasa sembahyang seorang diri, rakaat pertama, Inna a'tainakal kautsar, rakaat kedua, tabbatiyada, tiba-tiba mari sembahyang berjumaat subuh Jumaat, oh panjangnya. Jadi gitu aja dia berat. Baik. Muslimi muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Katanya perlu diketahui bahawa doa ini hukumnya sunat dan bukan wajib. Disunatkan juga untuk memanjangkannya. Bukan setakat doa, panjangkan bacaan doa. Kecuali apabila menjadi imam solat. Kalau jadi tu imam tak boleh panjang mana? Doa tu sunat kena baca. Tapi tak boleh panjang mana sebab nak ra'i makmum. Baik. Kata dia lagi, boleh berapakah doa jua pun, baik membohong urusan dunia ataupun akhirat. Tak kira nak bohong urusan dunia, bohong urusan akhirat. Tak ada bini lagi ni, orang-orang muda, contoh. Doa situ lah. Allahumma Allahumma rzuqni zawjah, Allahumma rzuqni zawjatan salihatan tu'inuni ala ta'atika. Pakat ngapa belakang waktu tu pun kakak riang. Ya Allah, bantu kurnilah kepada aku seorang isteri yang salihah yang dapat membantu aku untuk mengerjakan ta'at kepadamu ya Allah. Okay, boleh, tak ada masalah. Boleh doa. Hak muda-muda hak tulis tak apa, jangan hak dua tulis. Jadi doa tak ada masalah, doa lah, minta dengan Allah Subhanahu taala. Hak dunia pun tak apa, hak akhirat pun tak apa. Tengok, kata dia, baik membohong urusan dunia ataupun akhirat. Tapi dalam kitab kitab Al-Adhkar An-Nawawiyah ditulis kan, baik membohong urusan akhirat ataupun dunia. Dia tak akhirat dulu baru dunia. Dia letak susunan di akhirat dulu bagi dunia. Tapi terjemah, dia terjemah dunia dulu ataupun akhirat. Dia apa ulama ataupun Imam Nawawi kata sama ada urusan akhirat ataupun dunia, dia letak dunia, akhirat dulu, kerana apa yang dituntut kepada kita adalah mengutamakan doa untuk akhirat berbanding dengan doa untuk dunia. Bukan salah doa untuk dunia, tapi jangan lupa doa untuk akhirat. Macam orang Mekah lah. Kita kebor ke dia, tempat ni mustajab, tempat ni mustajab, tempat ni mustajab. Doa dunia je, lupa nak doa akhirat. Jadi rugi lah. Rugi, tapi dapat pahala dah. Sebab doa sama ada dunia atau akhirat dapat pahala. Cuma doa akhirat lebih besar lagi. Katanya boleh berdoa dengan doa-doa yang ma'thur atau doa-doa yang dibuatnya sendiri. Ia kita ada doa ma'thur dan ada doa yang kita reka. Doa ma'thur ni adalah doa yang diambil daripada Rasulullah. Tu makna ma'thur. Doa yang direka bukan diambil daripada Rasulullah, kita reka sendiri. Tapi bukanlah doa maksiat, doa tu tak ada masalah, cuma kita reka sendiri. Ada banyak doa yang kita lepas daripada sembahyang kita baca. Hak tu bukan ada banyak orang baca doa lepas daripada sembahyang, tak ada tangan. Bukan doa maksur, doa yang direka sendiri. Banyak. Tapi ada juga orang baca doa maksur. Jadi nak baca doa maksur ke, doa yang kita reka sendiri ke, kita buat ke, tak kira. Asal yang penting doa. Katanya, ataupun doa-doa yang namun akan lebih baik apabila menggunakan doa-doa yang maksur. Itu memang tak boleh nak nafi lah. Doa-doa maksur tu yang lebih baik lagi daripada doa yang kita reka sendiri. Baik. Katanya sementara itu doa-doa yang maksur ada yang diperuntukkan bagi keadaan ini dan ada pula yang diperuntukkan bagi keadaan yang lain.
Yang terbaik adalah doa-doa yang diperuntukkan bagi keadaan ini. Banyak sekali doa-doa yang maksud dia, doa maksur ada hak yang diperuntukkan bagi keadaan ini. Maksud diperuntukkan bagi keadaan ini, maksudnya doa maksur hak yang dibaca memang khusus untuk lepas tasyahud. Dan ada doa maksur hak yang tidak dikhususkan lepas daripada tasyahud. Ada doa maksur hak yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baca, Allahumma qsim lana min khasyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik. Hak tu tidak diperuntukkan selepas daripada tasyahud. Boleh tak kita nak baca? Boleh. Selepas daripada tasyahud. Dia ada hak yang disebut khusus selepas daripada tasyahud, ada hak yang memang rasul baca tapi bukan lepas daripada tasyahud. Kita nak baca hak tu pun apa, hak ni pun apa. Tapi hak yang comelnya hak yang ditetapkan untuk selepas daripada tasyahud. Hak tu hak yang paling comel sekali. Baik. Banyak sekali doa-doa yang diriwayatkan dan diperuntukkan bagi keadaan ini. Di antaranya, antaranya apa yang kami riwayat dalam Sahih Al-Bukhari dan Sahih Muslim daripada Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu, dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apa kata Rasulullah, idza faragha ahadukum min at-tashahhudil akhir falyata'awwadh billahi min arba' min adzab jahannam wa min adzabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarril masiihid dajjal. Artinya, apabila salah seorang daripada kamu setelah selesai membaca tasyahud akhir, dia bukan tasyahud akhir saja, sekali berdengar selawat. Sebab kalau sebut kata tasyahud akhir, ia merangkumi selawat. Jadi apabila seorang daripada kamu telah selesai membaca tasyahud akhir, hendaklah memohon perlindungan kepada Allah daripada empat perkara. Ni Rasul kata, dia kena minta berlindung kepada Allah daripada empat perkara. Falyata'awwadh, hendaklah, Rasul suruh. Sebab itulah sebahagian daripada ulama salaf mengatakan wajib. Sebab dia melihat kepada amar, perintah. Asal pada perintah adalah wajib. Kena baca. Ulama yang kata tak wajib, kata sunat, dihukumkan sunnah mu'akkadah. Sunnah yang kuat tuntutan dia. Baca. Minta lindung daripada empat perkara ni. Dah kena nak minta lindung, baca gini. Allahumma inni a'udzubika. Allahumma inni a'udzubika. Ataupun a'udzubillahi pun boleh juga. Kalau Allahumma inni a'udzubika, ya Allah, sesungguhnya aku berlindung dengan engkau. Kalau a'udzubillah, aku berlindung dengan Allah. Boleh belaka. Yang penting berlindung dengan Allah Subhanahu wa taala. Daripada empat perkara, benda. Yang pertama, daripada seksa neraka jahannam, daripada azab neraka jahannam. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Selepas daripada kita meninggal dunia, kita mati, kita akan melalui alam yang dinamakan sebagai alam akhirat. Alam akhirat, di sana ada dua golongan sahaja. Yang pertama, golongan yang dinamakan sebagai golongan suada, golongan yang berbahagia. Di sana golongan yang dinamakan sebagai golongan asyqiya, golongan yang celaka. Ada dua golongan tu je. Tidak ada yang ketiga. Sama ada golongan yang berbahagia ataupun golongan yang celaka. Orang yang bahagia adalah orang yang mendapat syurga Allah. Orang yang celaka, orang yang mendapat neraka Allah. Dua tu je, dua tu, tidak ada yang ketiga. Kunci untuk mendapat syurga Allah Subhanahu wa taala adalah iman. Hak tu adalah kunci yang asal, lepas tu dengan amalan-amalan kebaikan. Begitu juga kunci untuk mendapat neraka Allah adalah dengan kufur, syirik dan maksiat-maksiat yang dilakukan. Jadi oleh kerana ada dua je, ada dua je. Dak ni hak ni. Kalau banyak pilihan, boleh tahan sikit. Ni dua-dua tu je, dua tu je. Dan kita akan pergi situ. Maka kita kena ambil berat. Daripada sudut amalan kita, perbuatan kita dan doa. Mesti kita kena berdoa semua agar Allah Ta'ala menjaga kita daripada azab neraka jahannam. Di perkataan jahannam, ulama berbeza pandangan. Adakah ia bahasa Arab ataupun bahasa Arab? Ada sebahagian kata bukan bahasa Arab, ada sebahagian kata bahasa Arab. Yang mengatakan jahannam bahasa Arab kerana benda, kerana jahannam ni dengan makna terlalu dalam,
Itu makna jahannam. Terlalu dalam dan terlalu kerah benda yang berada di dalamnya. Terlalu teruk benda yang berada dalamnya sehingga kang dinamakan dia sebagai jahannam. Pendek kata jahannam ni adalah tempat azab. Tempat azab. Maka kita kena minta berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala daripada azab neraka jahannam. Nah, mudah je. Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam. Ataupun kalau payah nak ngapa bika min payah nak ngapai, ambil tu kan kita biasa baca a'udzubillahi minasyaitanir rajim. A'udzubillah mina tukar kepada min adzabi jahannam. Nah, mudah je. A'udzubillah min adzabi jahannam. Aku berlindung dengan Allah daripada azab jahannam. Ataupun Allahumma ya Allah inni a'udzubika, sesungguhnya aku berlindung dengan engkau ya Allah min adzabi jahannam, daripada azab jahannam. Oh payah eh nak ngapa hak tu? Ah ngapa hak ingat dah. Cuma ubah sikit je. A'udzubillah kena ingat, a'udzubillahi minasyaitanir rajim. Kan ingat kan? A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Aku berlindung dengan Allah daripada syaitan yang kena rejam. Tukar perkataan syaitanir rajim kepada azabi jahannam. Azab jahannam. A'udzubillahi min azabi jahannam. Mudah je. Ha, lepas ni pakat baca. Tak pergi tak depan. Allah. Jadi a'udzubillahi min azabi jahannam. Satu. Yang pertama, yang keduanya daripada azab kubur, daripada seksa kubur. Minta berlindung daripada azab kubur. Dalam kubur ada azab dia. Ahli sunnah wal jamaah menyambitkan adanya azab kubur. Kerana ia disebut dalam banyak hadis-hadis yang sahih, antaranya hadis ini. Hadis yang dikeluarkan oleh Imam Bukhari dan Muslim daripada Sayyidina Abi Hurairah. Nah, jadi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, mungkin kena berlindung daripada empat perkara. Yang pertama daripada azab jahannam dan daripada azab kubur. Yang dalam kubur ada azab. Tapi bukan semua orang kena. Hanya sebahagian daripada hamba Allah Ta'ala sahaja yang melalui azab kubur. Dia dalam kubur ni dia ada tiga perkara yang berbeza. Yang pertamanya nama dia himpitan kubur. Yang keduanya fitnah kubur. Yang ketiganya azab kubur. Ni tiga benda yang berbeza. Azab kubur lain daripada fitnah kubur, lain daripada himpitan kubur. Himpitan kubur ni himpitan. Hak tu tak ada siapa pun hak yang terlepas. Himpitan kubur semua kena lalu daka, sama ada orang baik ataupun orang hak yang tidak baik. Sehingga kan kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis yang diriwayat oleh Imam Ahmad bin Hanbal, kata Rasulullah, "Inna lil qabri daghtah," sesungguhnya kubur itu mempunyai himpitan. "Law kana ahadun najiyan minha, naja minha Sa'd bin Mu'adz." Kalau sekiranya ada orang hak yang terselamat daripada himpitan kubur, nescaya Sa'ad bin Mu'ad akan terselamat. Tapi Sa'ad bin Mu'ad orang hebat sekalipun tidak terselamat. Dan kalau hak yang dok hebat, jauh, dengan air kaki Sa'ad bin Mu'ad pun dok padang. Dengan debu dalam hidung Sa'ad bin Mu'ad pun dok padang. Macam mana nak terlepas daripada himpitan kubur? Jadi orang yang hebat seperti Sa'ad bin Mu'ad pun tidak terlepas, kata Rasulullah dalam hadis yang diriwayat oleh Imam Ahmad bin Hanbal. Dalam riwayat Imam An-Nasa'i, dalam Sunan An-Nasa'i, kata Rasulullah, "Hadzal ladzi taharraka lahu al-'arsy." Ni Sa'ad bin Mu'ad bergegur arasy Allah Taala mati. Ketika dia mati, gegur arasy Allah Taala. Arasy adalah makhluk yang paling besar. Bergegur arasy Allah Taala ketika dia mati. Hebatnya Sa'ad bin Mu'ad. Kedudukan Sa'ad bin Mu'ad di sisi Rasulullah adalah seperti kedudukan Abu Bakar di sisi Rasulullah. Cuma Abu Bakar daripada puak Muhajirun, manakala Sa'ad bin Mu'ad adalah daripada puak Ansar. Dia mati kerana cedera parah dalam peperangan Ahzab. Peperangan selepas daripada peperangan dengan Banu Quraidah, dia mati. Selepas daripada dijatuh hukuman kepada Banu Quraidah, maka dia mati. Baik. Masa dia mati bergegur arasy Allah Taala, kata Rasulullah, "Hadza alladhi taharraka lahu al-'arsy wa futihat lahu abwabus sama'," dan dibukakan kepadanya pintu-pintu langit. "Wa syahidahu 70,000 minal malaikah," hadir pada hari kematian dia 70,000 malaikat. Bukan manusia, malaikat. 70,000 malaikat.
Tu pun kata Rasulullah, laqad dhumma dhammatan thumma furrija anhu. Sesungguhnya dihimpit dia dalam kubur, kemudian barulah dilapangkan untuknya. Hadis yang diriwayat oleh Imam An-Nasa'i. Okey, tu himpitan kubur. Himpitan kubur lain, batu kubur semuanya lalu belaka. Cuma berbeza daripada orang yang baik dengan orang yang tidak baik. Orang yang baik sekejap je, orang yang jahat maka hak tu lama. Yang keduanya fitnah kubur. Nah, fitnah kubur lain. Fitnah kubur adalah soal mungkar nakir dalam kubur, tu fitnah kubur. Fitnah kubur adalah soalan mungkar nakir dalam kubur. Man rabbuka wa man nabiyyuka. Hak tu adalah dipanggil fitnah kubur. Wa ma dinuka. Dan fitnah kubur bukan semua hak yang lalui. Ada orang hak yang terselamat. Ada orang hak yang Allah Ta'ala jaga dia daripada fitnah kubur. Dan ulama berbeza pandangan, adakah fitnah kubur soal mungkar nakir dalam kubur ni? Umum, sama ada orang bukan Islam ataupun orang Islam, ataupun khusus untuk orang Islam sahaja, tidak orang bukan Islam, berlaku khilaf. Ada sebahagian ulama kata hanya untuk orang Islam, sebahagian orang Islam saja, tidak orang kafir. Ada sebahagian ulama sebut lagu tu. Jadi pendek kata, fitnah kubur bukan semua lalui. Ada orang yang terselamat daripada fitnah kubur, dan ada orang yang benda terselamat daripada fitnah kubur kerana dia dipelihara oleh Allah Subhanahu Taala, dan ada orang yang melalui fitnah kubur. Ada samalah manusia ni. Manakala azab kubur setelah daripada tu. Kalau selamat fitnah kubur, Allah Taala jaga dia, maka alhamdulillah dia akan terselamat daripada azab kubur. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan daripada fitnah kubur, daripada seksa kubur. Jadi min azabil qabri. Kan tadi min azabil jahannam, kita tambah aje. A'udzu billahi min azabil qabri. Tadi min azabil jahannam wa min azabil qabri. Wa ni makna dam. Wa min azabil qabri. Dan daripada azab kubur. Baik. Dan daripada fitnah kehidupan dan kematian. Minta Allah Ta'ala lindungi kita daripada fitnah kehidupan. Dalam kehidupan ada fitnah. Ada fitnah. Bermacam-macam fitnah. Baik. Maksudnya bermacam-macam perkara yang mendorongkan kita untuk menjauh daripada Allah. Kadang-kadang kerana pangkat. Punca daripada pangkat, kita melakukan maksiat. Na'udzubillah min dzalik. Kadang-kadang punca kerana kekayaan, kita melakukan maksiat. Na'udzubillah min dzalik. Semoga Allah Ta'ala melindungi kita. Kerana harta, kerana tu, kerana ni, tu dipanggil fitnah kehidupan. Fitnah kehidupan yang lebih besar takut membawa kepada kufur. Bukan hanya setakat maksiat. Bukan setakat maksiat, tapi hingga kepada membawa kepada kufur. Dia punca daripada mengikut hawa nafsu, mengikut syahwat. Allah, ujian jangan main. Dan ujian Allahu Rabbi, ujian dia kena siapa? Sama ada ustaz, dok ustaz, kena baka. Sebab itulah kita sentiasa kena minta berlindung kepada Allah. Ketika orang tu jatuh dalam fitnah, jangan kita genggam lidah untuk mencaci dia, mencela dia. Jangan. Jangan mudah kita nak kata dia, nak cela dia. Jangan. Jangan. Dah ada lama tu orang tunjuk lalu. Orang tu paling kita bimbang. Mulut kita, kita kena jaga. Kadang-kadang kita tengok, Allah, mana jadi gitu? Dulu kan? Dulu kata lain ni. Jangan, jangan. Kita jangan mudah. Jangan mudah. Kalau sekiranya kita mampu untuk nasihat, kita nasihat. Mampu untuk tegur, kita tegur. Tapi jangan kita cela dia. Jangan kita kata ke dia. Jangan kita benda aibkan dia. Jangan. Orang tu benda yang salah. Sehingga kan Hasan Al-Basri disebut lagu mana? Hasan Al-Basri kata, adraktu aqwaman laysa lahum uyub fatakallamu fi uyubin nas fa ahdathallahu lahum uyuba. Sallallahu salamata wal afiyah. Allahumma afi mubtalana. Aku berjumpa ramai orang, tidak ada pada mereka itu sedikit pun kecacatan. Tak ada cacat sikit. Sempurna, hebat. Tapi suka bercakap tentang keburukan dan kecacatan manusia. Orang tu gini, orang ni gini, gini, gini. Dia ada nama fa'ahdathallahu lahum uyuba. Allah Subhanahu wa ta'ala jadikan kecacatan itu pada diri dia pula. Jaga, kita jaga mulut. Baik. Kata Hasan Al-Basri lagi,
wa adraktu aqwaman lahum uyub fasakatu an uyubin nas fasatarallahu uyubahum. Aku jumpa ramai manusia penuh dengan kecacatan, tapi tidak cakap pun orang, tidak cakap pun keburukan orang, tidak kata pun orang. Akhirnya Allah Ta'ala menutup kecacatan mereka. Sebenarnya perkataan Hasan Al-Basri, seorang ulama yang besar di zaman tabi'i, diambil daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang mana di sana ada hadis kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, jangan mencari kesalahan orang, mu nak selidik kesalahan orang, aib-aib orang. Jangan-jangan. Sesiapa yang mencari kesalahan orang, Allah Ta'ala akan mencari kesalahan dia. Dan Allah Ta'ala akan membuka kesalahan dia walaupun dia berada dalam rumah. Ambil lupa lafaz hadis. Ada mari lafaz hadis. Dan hadis ini adalah hadis sahih. Jangan-jangan. Jangan duk cari-cari kesalahan orang. Jangan. Baik. Nah, jadi kalau sekiranya kita tengok benda tu mungkar, maka apa yang diwajibkan kepada kita adalah tegur. Tegur ke apa dia? Nah, dah lewat gitu. Kalau kita mampu tegur, macam ikutlah saluran mana pun. Nah, tapi jangan dengan kosak untuk menghina, untuk membuka kaipan orang, jangan. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, itu termasuk dalam fitnah kehidupan. Allah Rabbi, dalam kehidupan ni fitnah memang cukup banyak. Kadang-kadang 5 saat jadi 5 saat. Kalau kita mikir molek 5 saat ni tindakan kita okey, selamat kita. Tapi punca daripada dalam 5 saat ni dak mikir molek berlaku tindakan hak yang teruk, akhirnya jadi masalah kita. Kadang-kadang 5 saat aje hak yang perlu. Kadang-kadang tahan marah 5 saat aje. Kadang-kadang tahan marah 5 saat aje. Baik, tapi kerana 5 saat itulah dak tahan marah apa sekali, hanya boleh pecah amanah lah, boleh bunuh orang lah, boleh rogu orang lah, boleh itulah, boleh inilah. Baik, itu dipanggil termasuk dalam fitnah kehidupan. Maka kita minta berlindung kepada Allah daripada fitnah kehidupan. Wal mamat, dan fitnah kematian. Mati ada fitnah muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Fitnah kematian ia bermula saat kita nak mati. Ketika nak mati itu bermula dah fitnah kematian. Sebab peluang yang terakhir untuk iblis, untuk syaitan, adalah ketika saat dia nak mati. Saat anak Adam nak mati. Sebab iblis telah berjanji untuk menyesatkan anak Adam. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim. Kemudian aku akan datang kepada mereka itu daripada pihak depan, belakang, kiri, kanan. Mu akan dapati sedikit saja di kalangan mereka itu hak yang bersyukur kepadamu, ya Allah. Ini janji iblis. Yang peluang yang terakhir untuk iblis menjadikan anak Adam sebagai teman di dalam neraka adalah saat anak Adam itu nak mati. Jadi itu termasuk dalam fitnah kematian. Jadi hak yang paling dibimbangi, mari berupa orang tu, mari berupa orang ni, nyungupa jadi tok-tok guru, jadi ulama-ulama. Hah, dak keselok. Allah Rabbi, jangan main. Ha, jumpa kalau dengar Rasulullah tak boleh berupa dah. Dengar Rasul tak boleh. Syaitan dia tidak boleh berupa Rasulullah. Kata Rasulullah dalam satu hadis, "Man ra'ani fil manami faqad ra'ani fa inna asy-syaitan la yatamatsalu bi." Sesiapa yang melihat aku dalam mimpi, maka sesungguhnya dia melihat aku. Kerana syaitan tidak boleh berupa aku. Nah, Rasulullah tidak boleh. Tapi ayah kita, mak kita, tok guru tu, tok guru ni, ulama tu, ulama ni boleh belaka. Dia nak berupa siapa pun, ustaz tu, ustaz ni boleh belaka. Nah, jadi hak tu hak yang paling bimbang. Apabila kita sentiasa berdoa, maka ada benteng, ada perisai yang Allah Ta'ala kurniakan kepada kita. Maka insyaAllah kita akan terjaga. Nah, jadi doa. Nah, baca doa ni. Kau payuh hangat kan? Pendek je. Malam ni ngapa habis je rasanya. Belang-belang makan mie je kat gigi kalau tak makan apa ni. Belang-belang makan mie boleh ingat. Pendek je. Hak dah ingat lagi lah. Hak ingat dah. Alhamdulillah. Okey, daripada fitnah kehidupan dan fitnah kematian. Fitnah kematian sebelum daripada kita nak mati, masa kita dalam keadaan benda sakaratul maut. Kadang-kadang tak sakaratul maut lagi, bukan duduk mabuk nak mati lagi. Kadang-kadang sebelum mati orang, ada orang Allah Ta'ala uji dengan bermacam-macam sakit sebelum nak mati. Ketika diuji dengan macam-macam sakit-sakit, akhirnya benda i'tirad ataupun membangkang ketetapan Allah. Allah Rabbi, itu fitnah kematian. Dia gibahkan tak sekarang. Benda
qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala. Bapa Tuhan buat aku gini, bapa buat aku gini, bapa nak mati lalu. Allah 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 Allah. Dan benda ni berlaku ah, benda ni hak yang kita cerita ni benda berlaku. Bukan kita nak buka kaipang keburukan orang, bukan. Maksudnya ia adalah sebagai contoh untuk kita mengambil pengajaran. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita berdoa kepada Allah agar Allah taala tidak uji kita dengan ujian yang kita tidak mampu tanggung. Daripada fitnah kehidupan, banyak fitnah kehidupan kita sebut saat itu hanya contoh yang kecil sahaja. Begitu juga fitnah kematian banyak. Fitnah kematian yang kita cerita saat ini, dan antara fitnah kematian adalah soal mungkar nakir dalam kubur. Pertanyaan mungkar nakir dalam kubur tu masuk dalam fitnah kematian. Dan daripada kejahatan Al-Masih Ad-Dajjal, minta berlindung kepada Allah daripada kejahatan Masih Ad-Dajjal. Siapa Masih Ad-Dajjal? Dajjal. Masih mana-mana Masih? Dia gini, Nabi Isa gelaran dia Masih, Dajjal juga Masih. Cuma makna Masih untuk Nabi Isa lain daripada makna Masih untuk Dajjal. Masih untuk Dajjal adalah mamsuhu ahadi aynaih ataupun ihda aynaih. Maksudnya orang yang buta salah satu daripada dua mata dia, dan sebelah mata dia Dajjal. Sedangkan Allah Ta'ala Tuhan yang tidak buta. Dajjal buta sebelah mata, ada sebelah mata saja, mata sebelah lagi buta Dajjal. Dajjal bahasa Arab, makna Dajjal ni orang yang sangat pelawak. Itu makna Dajjal. Di atas dahi ada tulis kafir. Dia dapat diketahui oleh orang yang pandai membaca dan orang yang tak pandai membaca. Tetapi dalam keadaan dia pelawak, epok, wak pelawak. Lepas tu orang kenal belaka. Tapi mulai-mulai ada ramai menjadi pengikut dia. Hanya golongan yang dipelihara oleh Allah Ta'ala saja yang tidak menjadi pengikutnya. Dalam satu hadis, hadis yang dikeluarkan oleh Imam Ahmad bin Hanbal dalam kitab Musnad, hadis nombor 15831, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma baina khalqi Adam ila an taqum as-sa'ah fitnatun akbaru min ad-dajjal, kata Rasulullah. Tidak ada di antara Nabi Adam diciptakan hingga berlaku kiamat satu fitnah yang lebih besar daripada fitnah Dajjal. Tak ada fitnah yang lebih besar. Fitnah Dajjal yang lebih besar. Cuba bayangkan dia mari ketika manusia hidup dalam keadaan susah. Masalah ekonomi, keruntuhan ekonomi, dengan tak ada pekerjaan yang boleh dilakukan, tak ada makanan, tak ada minuman. Tiba-tiba dia membawa segunung roti. Dia membawa dengan bermacam-macam makanan dan minuman. Bukan saja-saja, tapi kena ikut dia. Dan dia kering kontang, dia panggil hujan, suruh hujan turun, hujan turun. Ha, cuba bayangkan. Dia bunuh orang, dia perhidupkan kembali. Dan di tangan dia ada syurga dan neraka. Syurga dia adalah neraka Allah, neraka dia adalah syurga Allah Subhanahu wa taala. Ini sebut dalam beberapa riwayat. Allah Rabbi, memang cukup teruk. Sehinggakan dalam satu hadis yang lain yang dikeluarkan oleh Imam Bukhari dan Muslim, Imam Bukhari dalam kitab sahihnya, Imam Muslim dalam kitab sahihnya, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma min nabiyyin illa wa qad anzara ummatahu al-a'war al-kadzdzab." Tidak ada seorang nabi pun yang diutuskan melainkan dia memberi peringatan kepada umat dia tentang orang seorang yang buta yang cukup lawak ni. Tak ada seorang nabi pun melainkan dia memberi peringatan kepada umat dia. Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh, Nabi Hud, pada jarak dia dengan Dajjal tu jauh lagi ya. Tapi memberi peringatan. Sebab benda-benda ni teruk. Fitnah ni cukup-cukup teruk. Allah Allah. Tapi yang masalahnya fitnah ni berada dalam zaman kita. Maksud zaman kita ni zaman umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin sempat dengan kita dan mungkin tidak sempat. Tapi kalau tengok kepada alamat-alamat, dah sempat dengan kita. Tapi tak sempat dengan kita pun, mungkin sempat dengan anak kita, mungkin sempat dengan cucu kita, mungkin sempat dengan cicit kita. Kalau ada anak lah, kalau tak ada anak memang dia tak sempat, anak cucu dia pun tak sempat. Ada kalau tak ada anak. Allah, fitnah yang cukup besar. Fitnah-fitnah yang cukup besar, fitnah Dajjal. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala.
Nah, sebab itulah kita sentiasa kena berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya Allah taala melindungi kita daripada fitnah ad-dajjal. Diriwayatkan oleh Imam Muslim daripada banyak jalur di dalam riwayat yang lain disebutkan, idza tashahada ahadukum falyasta'iz billahi min arba' yaqul allahumma inni a'udzu bika min adzabil qabri wa min adzabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masiihid dajjal. Ya Allah, artinya apabila seorang di antara kamu telah membaca tasyahud, hendaklah memohon perlindungan kepada Allah daripada empat perkara ini dengan mengucapkan Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa min azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masiihid dajjal. Ya Allah, sesungguhnya aku berlindung kepadamu daripada seksa kubur, daripada seksa neraka jahannam, daripada fitnah kehidupan dan kematian, serta daripada kejahatan fitnah al-masih ad-dajjal. Jadi kita malam ni kita kena berhenti sini dulu. InsyaAllah kita sambung balik pada minggu-minggu akan datang, kalau sekiranya dipanjangkan umur kita. Dan kita berdoa kepada Allah, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kita bertawassul nama-nama Allah Subhanahu wa taala al-husna dan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala yang mulia dan tinggi, agar Allah Subhanahu wa taala memberi kekuatan dan taufik kepada kita agar dapat kita beramal apa yang kita belajar pada malam ni, apa yang kita baca pada malam ni. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala memelihara kita daripada azab kubur, daripada azab jahannam, daripada fitnah kehidupan, fitnah kematian, dan daripada kejahatan fitnah ad-dajjal. Allahumma amin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.